Model keluaran Proton terbaharu iaitu All New X50 merupakan kenderaan pertama di Malaysia yang menerima arahan suara dalam Bahasa Malaysia. Dan menurut pengurus besar kereta mewah sendirian Berhad, Lester Tan, setakat ini hanya Proton All New X50 yang mempunyai ciri-ciri khas tersebut. They have a special, we can say the feature in this model. They have support the Bahasa Malaysia voice command. So that means not only we can use the English command to access the all new X50, but you also can use the Bahasa Malaysia for the voice command for the high Proton. Lester berkata demikian ketika ditemui media di majlis pelancaran Proton All New X50 di kereta mewah sendirian Berhad di Miri pada Sabtu. Selain ciri tersebut, kata Lester, Proton All New X50 turut mempunyai ciri istimewa lain yang dikenali sebagai 17-1730 summary. Satu merujuk kepada sokongan suara dalam Bahasa Malaysia, 7 pula ialah 7 ciri lain seperti Auto Park Assist APA, Luxury Car Inspired Column Shifter, Adaptive Drive Mode, Semi-Transparent Sun Visor, 10 liter under console storage space, in-house ride and handling tuning dan sporty spoiler. And then they have a 17 this unit upgrade for the function, and another 30 function that is better than other competitor. Berita baik untuk peminat Proton kereta mewah sendirian Berhad, kini kata Lester menyediakan beberapa tawaran istimewa. Setakat ini kereta mewah sendirian Berhad telah menerima sebanyak 11 tempahan untuk Proton All New X50. Actually, for Proton now launching for this X50, Proton have given away 4,000 cash rebate. Okay, if you register, and then they also give you a special touch and go card. Special touch and go card if the customer first 10,000 customer registered for the all new X50, and Kereta Mewah we also will give you a exclusive merchandise for those customer who register today, who make the booking today lah. Proton X50 baru adalah lebih daripada sekadar facelift. Ia merupakan evolusi lengkap dalam gaya, prestasi, keselamatan dan keselesaan. Dengan pengecaman suara bahasa Melayu yang unik dalam industri, ADAS level 2 yang canggih, enjin 1GT 1.5 TD, unit kepala infotainment 14.6 dan lebih 70 warna cahaya persekitaran berirama yang memberikan pengalaman pemanduan yang tiada tandingan dalam kelasnya.